Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Hari ini kumpulan kami akan membentangkan tentang tugasan dua iaitu persembahan berkumpulan yang bertajuk puisi Melayu tradisional dengan kod kursus BMMB 3193 pengantar kesusasteraan Melayu yang diajar oleh Encik Amir Hamzah bin Yaakob Sebelum kami teruskan kepada agenda yang seterusnya, Izinkan saya memperkenalkan ahli kumpulan kami terlebih dahulu Bak kata patah, tak kenal maka tak cinta Kumpulan kami terdiri daripada empat orang Yang pertama Nur Alisa binti As'ari Yang kedua Nik Muhammad Farizwan bin Nik Yusof Yang ketiga Wan Nur Najwa binti Wan Muhammad Liza Dan yang keempat Nur Nazira binti Nadrail Baiklah, pengenalan kepada puisi Melayu tradisional yang merupakan warisan kesusasteraan Melayu yang sangat berharga dan menjadi cerminan jiwa serta budaya masyarakat Melayu zaman dahulu. Ia berfungsi sebagai medium untuk menyampaikan perasaan, nasihat, sindiran, nilai moral dan pandangan hidup masyarakat secara halus dan indah. Bentuk-bentuk puisi tradisional yang terkenal termasuklah pantun, syair, Gurindang dan juga seloka. Puisi tradisional yang pertama yaitu gurindam gurindam 12 fasal yang ketiga ayuh sama-sama kita dengarkan sembahkan gurindam 12 fasal yang ketiga karya raja ali haji you ajaran nasihat atau kata-kata mutiara -kata yang berunsurkan keagamaan moral atau falsafah Gurindam 12 fasal yang ketiga mengajar kita supaya menjaga dan mengawal setiap anggota badan seperti mata telinga lidah tangan perut kemaluan dan juga kaki. Jika anggota ini dijaga dengan baik, kita dapat mengelakkan diri daripada melakukan dosa dan perkara yang memudaratkan. Penjagaan anggota badan adalah penting untuk membentuk akhlak mulia dan kehidupan yang sejahtera. Seterusnya, kita lihat pula kepada pemikiran. Dalam rangkap yang pertama, Penulis menekankan kepentingan menjaga pandangan mata. Jika kita mampu mengawal apa yang kita lihat, kita akan kurang terdorong oleh nafsu dan keinginan berlebihan, cita-cita yang melampau. Mata adalah pintu masuk ke hati. Terlalu banyak melihat perkara duniawi boleh menimbulkan keinginan tidak perlu. Dalam rangkap ini, penulis menekankan nilai kesederhanaan dan kawalan nafsu. Seterusnya, Rangkap yang kedua. Dalam rangkap yang kedua, penulis menasihatkan supaya kita menjaga telinga daripada mendengar gosip, fitnah ataupun berita buruk. Dengan itu, kita tidak akan terpengaruh dengan maklumat palsu atau perkara yang boleh merosakkan hubungan sosial. Dalam rangkap ini, penulis menekankan nilai berhati-hati menerima maklumat dan menjaga integriti sosial. Rangkap yang ketiga, penulis berpendapat bahawa menjaga pertuturan adalah kunci kepada kebaikan. Lidah boleh menyelamatkan dan juga membinasakan. Oleh itu, kata-kata perlu dijaga agar tidak menyakitkan, memfitnah atau berdusta. Dalam rangkap ini, penulis menekankan nilai bercakap benar, menjaga adab dan kebijaksanaan dalam berkata-kata seterusnya rangkap yang keempat tangan perlu digunakan untuk perkara baik sahaja elakkan daripada mencuri menyakiti ataupun melakukan kezaliman berat dan ringan membawa maksud apa sahaja perbuatan tanpa mengira kecil ataupun besar tetap perlu dijaga penulis menyarankan kesungguhan dalam mengawal perbuatan fizikal dalam rangkap ini penulis menekankan nilai tanggungjawab dan kejujuran dalam tindakan. Bagi rantai kelima, penulis ingin menekankan bahawa nafsu makan yang tidak terkawal akan mengakibatkan kemalasan, keletihan dan tingkah laku yang buruk. Kira ini yang tiada senonoh bermaksud akhlak yang tercela boleh muncul daripada kekenyangan dan sikap secara berlebihan. Penulis menyiasatkan agar kita makan secara sederhana. Penulis menekankan nilai kesederhanaan dalam gaya hidup dan mengawal hawa nafsu. Pada rangkaian yang keenam, penulis menentuh soal menjaga maruah dan kehormatan diri iaitu anggota tengah merujuk kepada alat sulit. Ramai orang hilang semangat atau rosak hidup kerana tidak dapat mengawal nafsu syahwat. Ini ialah peringatan tentang akhlak seksual dan pentingnya memelihara diri daripada zina dan perbuatan sumbang. Penulis menekankan nilai kesucian, kehormatan dan kawalan nafsu. Dalam rangka yang ke tujuh atau pola kaitan akhir, penulis menyiasatkan angka kaki hanya digunakan untuk menuju ke tempat yang baik. Jangan melangkah ke tempat maksiat, keburukan atau pergaulan yang merosakkan. Penulis menekankan nilai pilihan jalan hidup yang baik dan menjauhi kerugian kepada diri kita. Baiklah, puisi tradisional Melayu yang seterusnya adalah syair. Mari kita dengarkan dahulu bersama-sama syair nasihat ayah bonda irama hiasan. Syair nasihat ayah bonda irama hiasan. Nasihat diberikan untuk anak-anak iringan. Baiklah, cair tadi menggambarkan situasi nasihat yang diberikan oleh ibu bapa dan guru kepada anak-anak, khususnya dalam konteks sekolah. Pesanan dan doa daripada ibu bapa menjadi panduan anak-anak agar sentiasa menjaga keselamatan dan mematuhi peraturan. Penulis juga ingin menyampaikan bahawa kepentingan untuk sentiasa berhati-hati dan menjaga kelakuan di tempat awam seperti di sekolah agar mereka sentiasa selamat. Baiklah, sekarang saya akan merumuskan pemikiran yang terdapat dalam puisi tersebut. Dalam rangkap yang pertama, penulis ingin menggambarkan kasih sayang ibu bapa terhadap anak-anak mereka dengan sentiasa memberikan nasihat dan doa agar mereka menjadi insan yang berguna serta hidup selamat di mana sahaja mereka berada. Oleh itu, Sebagai pengajaran, kita perlulah menghargai kasih sayang dan nasihat ibu bapa serta taat atas bimbingan mereka. Seterusnya, dalam rangkap yang kedua pula, penulis menekankan tentang kepentingan berdisiplin dan berhati-hati di kawasan sekolah. Murid-murid diingatkan agar tidak bermain di tempat yang berbahaya seperti koridor dan tangga serta mematuhi peraturan di padang supaya mereka ini terhindar daripada kecederaan dan kekal ceria. Oleh itu, sebagai pengajaran, kita hendaklah berdisiplin, berhati-hati dan bertanggungjawab terhadap keselamatan diri sendiri dan juga orang lain. Seterusnya, dalam rangkap yang ketiga pula, penulis ingin mengingatkan bahawa kelalaian boleh membawa padah. Murid-murid perlu berhati-hati dan tidak lekah seperti di kantin dan tandas agar tidak mencederakan diri. Apabila murid selamat dan berkelakuan baik, semestinya guru juga akan berasa gembira. Pengajarannya ialah kita hendaklah sentiasa berhati-hati, berwaspada dan menghargai keprihatinan guru. Seseorang juga harus menjaga tingkah laku serta menghormati persekitaran sekolah. Baiklah, puisi tradisional Melayu yang ketiga iaitu seloka. Mari kita dengarkan bersama-sama. Pandai, pandai, wahai Pak Pandi, Anak dipijak dagang di jinjing, Kucing dibunuh, tikus dibela Harta habis padang terkadar Mendengar gelagak dagang Tak sedar bertelanjang Mendengar guruh di langit Air tempayan dicurahkan Mulut kena suap pisang Untuk kena cangkuk Oh nak gunting makan Di hujung Pak Pandir juga yang menanggung Apa didengar kelak dagang Gelagak rambutan jantan Orang berbunga Dia berbunga Orang berbuah Tapi dia haram Kilat memancar Hujan tak lalu Awak juga Kecundangan Pandai-pandai Wahai Pak Pandir Awak juga yang menanggung Seloka yang telah saya pilih iaitu seloka Pak Pandir Jadi seloka Pak Pandir menggambarkan sindiran terhadap Pak Pandir yang bersikap bodoh, mudah terpengaruh, tamak dan lalai dalam menjalankan tanggungjawab Penulis mengkritik watak Pak Pandir yang mengutamakan orang luar iaitu dagang daripada keluarganya sendiri serta pak pandir sibuk mencari keuntungan yang belum pasti akhirnya kelakuan pak pandir menyebabkan kerugian besar kepada dirinya dan orang lain seterusnya kita beralih pula kepada pemikiran bagi seloka pak pandir bagi rangkap yang pertama Penulis ingin menyatakan bahawa terdapat manusia yang mengabaikan tanggungjawab terhadap keluarga mereka sendiri namun mengutamakan orang luar sehingga tidak dapat membezakan baik dan buruk. Akhirnya, mereka tertipu dan menyebabkan kehilangan harta dan maruah diri. Rangkap yang kedua pula, penulis ingin menegur sikap manusia yang mudah terpengaruh dengan perkara baharu atau hanya janji kosong yang diberikan sehinggalah mengabaikan apa yang sudah dimilikinya. Oleh itu, kita haruslah berhati-hati sebelum membuat sebarang keputusan dan kita haruslah sentiasa bersyukur dan menghargai apa yang telah kita miliki. Rangkap yang ketiga pula, penulis ingin menegur sikap manusia yang bertindak tanpa berfikir panjang walaupun perbuatan tersebut kelihatan baik namun perbuatan tersebut berakhir dengan kesusahan penulis juga ingin menunjukkan kritikan kepada masyarakat yang suka memperdaya dan mempersalahkan orang lain oleh itu kita hendaklah berfikir dengan bijaksana agar tidak menjadi mangsa kepada kebodohan kita sendiri Baiklah, seterusnya, pemikiran seloka pada rangka keempat ini ingin menggambarkan sikap manusia yang suka meniru perbuatan orang lain tanpa menggunakan akal fikiran sendiri. Hanya mahu kelihatan setara dengan orang yang lain. Namun, tindakan yang itu tidak meratakan hasil yang baik. Sebaliknya, menjadi sia-sia dan merugikan diri sendiri. Sebagai contoh, bila seseorang itu tengok um, petani berjaya dalam um, mengaut hasil yang tinggi. Jadi, dia cuba untuk meniru tapi di sendiri itu tak ada ilmu pertanian menyebabkan dan nama yang dia cuba usahakan tu gagal lah yang menyebabkan uh, kerugian. Pada rangka kelima pula, ia ingin menggambarkan sikap seseorang yang tidak berfikir panjang dan akhirnya menanggung akibat daripada perbuatannya itu sendiri. Walaupun diberikan nasihat dan peluang untuk berubah, dia tetap cuai dan bertindak terburu-buru tanpa memikirkan kesan buruknya. Menyebabkan segala kesilapan dan kerugian perlu ditanggung sendiri. Seloka ini juga menyeru agar seseorang berfikir dengan bijak sebelum bertindak supaya tidak menyesal di kemudian hari. Baiklah, eh, secara keseluruhannya, puisi Melayu tradisional merupakan warisan sastera yang mencerminkan keindahan bahasa dan kebijaksanaan bangsa Melayu yang terdahulu. Ia bukan sahaja menjadi medium hiburan, tetapi juga berperanan menyampaikan nasihat, nilai moral dan ajaran kehidupan. Melalui puisi, eh, puisi tradisional ini, kita dapat memahami budaya, adat serta cara berfikir masyarakat yang terdahulu. Oleh itu, kita sebagai generasi yang kini perlu menghargai dan meneruskan kesinambungan warisan ini agar tidak luput di telan zaman. Sampai di sini sahaja pembentangan dari kumpulan kami, yang baik itu datang daripada Allah, yang kurang itu kelemahan kami sendiri. Sekian, terima kasih.